Tan Sri Muhyiddin dah jadi mufti? Fatwa haram undi calon PhD pulai, adakah ia songsang? Benarkah ia kesan daripada pemikiran takfiri akibat berkawan dengan PAS? Ikuti kupasan lanjut dalam Next Step Focus. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step Focus edisi Selasa 5 September 2023. Suasana pilihan raya kecil Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Simpang Jeram di Johor yang sebelum ini dilihat suram nampaknya mula panas selepas memasuki minggu kedua fasa kempen. Ia gara-gara fatwa Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mengharamkan undi terhadap calon Pakatan Harapan Suhaizan Kayat bagi pilihan raya kecil Parlimen Pulai. Banyak pihak menyifatkan fatwa tersebut sebagai songsang, melampau, malah mempermainkan agama demi kepentingan politik yang tidak sewajarnya diungkap oleh seorang tokoh politik yang pernah bergelar Perdana Menteri. Sementara itu, Suhaizan dalam reaksinya berkata, Muhyiddin seharusnya menunjukkan contoh teladan yang baik dan tidak seharusnya menggunakan hukum halal haram terhadap seteru. Menurut Suhaizan, mana-mana pihak tidak boleh sewenang-wenangnya menghukum haram kepada seteru politik kerana dibimbangi semua orang selepas ini boleh menghukum dengan sewenang-wenangnya. Menurut Suhaizan lagi, perbezaan dalam politik adalah satu perkara biasa yang seharusnya dihadapi pihak lawan dengan cara yang sihat, bukan dengan menghukum halal mahupun haram kepada seteru politik. Dalam pada itu, Presiden Parti Amanah Negara Datuk Seri Muhammad Sabu pula menyifatkan fatwa terbaru Muhyiddin itu adalah sebagai sesuatu yang mengejutkan. Muhammad berkata Muhyiddin yang juga Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu jarang menyentuh soal fatwa sebelum ini. Namun ujar Muhammad, Muhyiddin mungkin telah dipengaruhi dengan pemikiran dan fahaman takfiri, iaitu cenderung mengkafirkan orang semenjak berkawan dengan PAS. Muhammad bagaimanapun menasihatkan semua pihak, khususnya pembangkang agar tidak mudah melabelkan orang lain sebagai terkeluar dari Islam atau menghukum seseorang itu sebagai ahli syurga mahupun neraka. Bagi Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pula, fatwa Muhyiddin yang juga ahli Parlimen Paguh itu semata-mata untuk kepentingan politik. Zahid dalam reaksinya turut mencabar Muhyiddin menyatakan sumber mana fatwa berkenaan diambil sama ada dari dalil Al-Quran, hadis, kias mahupun pandangan ulama. Menurut Zahid, ketika Muhyiddin sebahagian daripada PH 1.0 dahulu, semuanya halal. Namun apabila tidak sealiran dengan PH, maka keluarlah fatwa yang pelbagai. Walau bagaimanapun, Ahmad Zahid yang juga timbalan Perdana Menteri percaya pengundi di Johor berbeza dengan pengundi di Kedah, Kelantan dan Terengganu yang turut terlibat dengan pilihan raya negeri sebelum ini. Katanya, rakyat Johor khususnya pengundi Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram lebih matang dan tidak termakan dengan propaganda jahat Perikatan Nasional yang mahu menggunakan rakyat untuk kepentingan politik mereka. Sementara itu, ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Datuk Dr. Puat Zakar Shi pula memulangkan paku buah keras kepada Muhyiddin dengan melontarkan persoalan, jika undi Suhaizan haram, adakah halal membiarkan menantu lari keluar negara dari disiasat SPRM? Beliau berkata Muhyiddin perlu menjawab soalan itu kerana SPRM telah mengarahkan menantunya yang dikaitkan dengan siasatan kes rasuah untuk menyerah diri namun telah melarikan diri keluar negara. Malah menurut Puat, Muhyiddin tidak boleh selektif dalam mengeluarkan fatwa hanya kepada pihak lain dan tidak pula kepada menantunya. Mengulas isu sama, ahli jawatan kuasa eksekutif pusat CECDAP, Sheikh Umar Bagharib Ali menyifatkan fatwa haram Muhyiddin itu sebagai melampau dan amat jahat. Dia percaya implikasi kenyataan bekas Perdana Menteri itu sebagai sangat berbahaya, malah boleh membenihkan ekstremisme dalam negara.
Bagaimanapun katanya, ia bukan sesuatu yang pelik bagi Muhyiddin kerana pengerusi Perikatan Nasional itu pernah melabelkan PAS sebagai parti ajaran sesat suatu ketika dahulu dan kini boleh pula bersama Parti Islam yang dituduh sesat itu. Apapun, beliau juga naib pengerusi DAP Johor bimbang politik melabel halal dan haram berisiko menyemarakkan budaya takfiri sedangkan politik ialah soal ijtihad. Malah katanya kenyataan Muhyiddin itu bercanggah titah yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang mahu rakyat negara ini tidak menjadikan isu agama sebagai bahan polemik yang boleh mencetus perbalahan politik. Polemik fatwa Muhyiddin itu juga telah membawa kepada satu laporan polis terhadap beliau yang dibuat oleh Pemuda Amanah. Exco Pemuda Amanah Nasional Fadli Umar Aminul Huda berkata, laporan polis itu dibuat Ketua Pemuda Amanah Pulai Muhammad Harith Muhammad Hambali di Balai Polis Tampoi pada pukul 3.07 petang semalam. Beliau berkata laporan polis dibuat agar siasatan dan tindakan terhadap isu itu dapat disegerakan. Menurutnya, ia bagi memastikan tiada lagi mana-mana pihak, terutama pemimpin parti politik yang berani untuk mengeluarkan kenyataan melulu seperti itu. Beliau yang juga Ketua Perundangan Jeneral PH bagi PRK Parlimen Pulai dan Dun Simpang Jeram berkata, kenyataan Muhyiddin itu seolah-olah mahu menggugat kuasa fatwa negeri Johor dan Sultan Johor Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar yang merupakan Ketua Agama Islam di negeri itu. Sementara itu, dalam perkembangan terkini, pihak polis juga telah memaklumkan akan memanggil Muhyiddin untuk dirakam percakapan berhubung fatwa tersebut. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Ayub Khan Maidin Piche berkata, polis diraja Malaysia sudah membuka kertas siasatan terhadap pengerusi PN itu. Beliau telah menegaskan bahawa pihak polis akan mengambil tindakan tegas terhadap sesiapa sahaja yang menyentuh isu 3R, agama, bangsa dan institusi diraja tanpa bertolak ansur memandangkan beberapa kali amaran telah dikeluarkan pihaknya. Menurut polis, siasatan terhadap pimpinan utama bersatu itu akan dilakukan mengikut Seksyen 505-B Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia 1998. Sekian sahaja NetStep Focus untuk hari ini. Kami amat menghargai setiap pandangan dan cadangan daripada anda. Jangan lupa untuk follow dan subscribe channel Facebook NetStep Malaysia dan YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.